Lebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kerana memberi kesempatan untuk saya untuk cakap sedikit berkenaan dengan kes ini. Saya mempunyai rakan-rakan saya yang merasa sangat gembira dengan keputusan yang dicapai pada hari ini, di mana pihak dakwaan telah berjaya membuktikan kes terhadap empat-empat terpeduk dan mahkamah telah pun mendapati mereka bersalah dan disabitkan dengan kesalahan bahawa Seksyen 302 kerana kesalahan. Berdasarkan kepada bukti-bukti yang telah kami kemukakan di mahkamah dan juga segala usaha-usaha yang telah kami lakukan bagi pihak pendakwaan, kami sangat berpuas hati dengan keputusan yang telah dicapai oleh mahkamah pada hari ini. Keputusan dibacakan oleh mahkamah, dia ada sebuah bantahan yang berkata. Saya percaya bahawa pihak pembelaan juga berpuas hati dengan apa yang diputuskan oleh pihak mahkamah, dan sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa mereka masih lagi mempunyai avenue lain untuk membawa kes ini ke peringkat rayuan di mahkamah, rayuan dan juga di mahkamah persekutuan. Dan kami bersedia untuk bila kes ini dibawa ke mahkamah rayuan dan juga mahkamah persekutuan. Kita akan buat rayuan selepas ini. Mungkin dalam tempoh 14 hari kita akan masuk rayuan. Semua yang orang tengah tuduh akan masuk rayuan. Okay, pertama sekali, akhirnya keputusan telah dikeluarkan dan saya dan keluarga rasa amat berpuas hati, dan kami amat berterima kasih kepada pihak mahkamah, pihak keselamatan, pihak media dan semua warga Malaysia yang menyokong kami selama ini, dan terima kasihlah kepada semua kami dan seluruh keluarga dan seluruh keluarga masa mengucapkan terima kasih sangat-sangat kepada semua. Cukup lega dan saya tak dapat nak bayangkanlah sekarang ni. Cumanya apa saya tak dapat nak bayangkan dengan kata-kata. Dan apa yang saya rasa sekarang ni, saya amat berterima kasih sangat-sangat kerana apa yang kita tunggu selama ni, selama 3 tahun, semuanya telah ada jawapannya. Terima kasih.